Sekurang-kurangnya 9 warga asing parah selepas terbabit dengan kejadian letupan gas di gudang di Jalan Subang 10 kira-kira 8 pagi tadi. Mangsa yang terdiri daripada warga Myanmar dan Nepal berusia antara 21 dan 30 tahun dilaporkan melecur sehingga 90%. 5 daripadanya mengalami kecederaan melecur manakala 2 lagi cedera akibat serpihan letupan yang mengenai mangsa. Siasatan awal pihak bomba mendapati letupan berpunca daripada tong gas memasak yang meletup di bahagian dapur tingkat 1 bangunan berkenaan. Jadi punca kebakaran masih dalam siasatan. Kita tidak menolak punca kebakaran ini mungkin adalah daripada gas tersebut sendiri ataupun ada unsur-unsur lain. Tetapi punca masih lagi dalam siasatan Jabatan Bomba dan Penyelam Malaysia. Sebagai langkah keselamatan, bomba menutup kesemua injap gas di dalam gudang berkenaan. 30 pegawai dan anggota bersama 4 jentera daripada Balai Bomba dan Penyelamat Subang, Puchong, Zon Petaling dan Ibu Pejabat Selangor terbabit dalam operasi itu.